Ikatan Tali Leher. Hai kawan-kawan, magic ni mudah je tau. Langkah pertama, ambil sehelai tali leher kemudian sangkutkannya di leher. Gunakan ibu jari kiri seperti yang ditunjukkan untuk memulakan langkah pertama. Kemudian, lipat ke belakang leher seolah-olah leher telah dijerut oleh tali leher tersebut. Tarik hujung tali leher yang telah dipegang. Ha, saksikan, tiada apa-apa yang berlaku. Selamat menikmati.